Di sini dah dia dapat konten ni, tak ada konten kan? Ah. Silakan. Jom, jom. Apa khabar, Datuk? Alhamdulillah. Apa program hari ni? Ada jemputan kahwin ke? Ada. Biasalah. Hari Sabtu, hari Ahad kan? Ah. Hai. Wahid. Assalamualaikum. Datuk? Kio, sepatah dua kata. Sepatah dua kata. Ada jemputan kahwin ke hari ni? Jiran ada buat kenduri. Haji? Kenduri apa tu? Tahlil, lepas tu menyambut Ramadan lah. Ah. 2/7. 2/7? 2/7. Haji, apa program hari ni? Tak ada apa-apa. Betul royong lah, lapan. Haa. Apa program hari ni? Program gotong royong. Gotong royong. Pukul berapa? Pukul 8. Pukul 8. Pagi ya. Bukan malam. Ada gotong royong. Boleh, kita nak masuk.